Bismillah, saya merasmikan Maria. Oh. Pasal jemaah kita buang dia. Buang saja. Wow, shower cap. Mana buang shower cap dia? Ya. Oh, bau dia cantik. Wow. Oh, betul. Yeah, Maria. Maria tidak letih ada lagi. Ya. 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 Oh ya. Ya. Cari itu. Cari itu. Ah, buang. Wow. Ini dia. Siap. Belakang, belakang. Semua pula. Ni apa ni? Oh. Boleh buka ah. Eh, biasa buat. Eh, ni buka. Ah, ni. Lepas 2 minggu ah. Ini leave. Tarik sebelah sini. Tak tak, dia ada kat tepi ni. Ni. Bukan bukan, ada satu lock. Nampak tak lock dia? Ada lock dia? Eh, dia ada plug. Ada tepi dia. Okay, lock dia. Ya, ya. Oh, dah. Ini lah last. Dia ada puting. Dah. Dah puting ni. Tarik je. Ah, putus. Okey. Wow. Tahniah. Terima kasih. YB kerana merasmikan. Eh, ada. Orang tak air. Ha. Ha, boleh nampak kan? Okey guys, sini ada ni tempat gantung. Ikat tepi, ikat tepi.